nak tunjuk sekarang antara yang tengah trend, viral yang tengah trend sekarang. Okay. Jom kita tengok. Jom. Mana tengok mana? Itu antara yang tengah viral lah sekarang. Keke challenge. Keke challenge. Dia dua je. Dia dua je. Kalau tak kecam viral. Betul. Media sosial ni. Awak follower berapa banyak? 2 million. 2 million. Malam ni naik lagi 1 million. Nora? Nora? 5.4 million. 5.4 million. My God. My God. 5 million. Yeah, yeah, yeah. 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 Yeah, saja ikut trend, ikut trend. Ah, ikut trend. Tengah trend sekarang ni kan. Okey, Izu ikut trend. Kenapa tak ikut trend? Kenapa Nora tak ikut trend? Tak sempat nak ikut trend. Busy. Ataupun Nora dah tak boleh nak buka atau takut anxiety disorder, mild depression. Bila buka IG, saya kena kecam ke apa, risau. Maybe, risau. Takut macam, kena kecam, depressed. That okay, jangan risau. Kalau kita depressed, kita release lagu. Oh, lagu apa? Yes. Release lagu apa? Untuk hilangkan depressed lah. Keke, why you love me? You want to love me? Kau tak tahu itu lirik yang sebenarnya. Keke, why you love me? Aku tak tahu, aku tak tahu. Keke, why you love me? Aku tak tahu. Aku benci tu dengan kau. Sekarang ni diorang ni yang belum buat. Oh, kita minta diorang buat. Kita minta diorang buat. Tak payah. Cantik. Nak buat kena kreatif. Jangan macam-macam. Kita kena kreatif. Yes, kena am I right? Aku tak kisah sebab kita punya kamera pun ada roda. So kau boleh duduk atas tu. Keke. Kau sembang, aku cari apa benda yang boleh buatkan dia ni. Alah. Alah. Mana atas ke? Ha? Mana atas? Kita buat sini. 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 Baik. Siapa nak drive ni? Siapa nak drive ni? Tak payah drive lah. Siapa nak duduk sini? Kau duduk sini. Aku duduk sini. Kamera, kono-kono kamera. Kono-kono kamera lah. Kono-kono kamera. Okey. Ni kamera ada, lah. Kamera ada. Okey, music! Yeah. Oh, dah start dah. Dah start. Are you riding? Say you never ever leave from beside me. Aku buat tak lawa, Nora buat lawa. Nora, cepatlah. Saya balik dulu. Nora, cepatlah. Saya baliklah korang. Eh, Nora, please. Nora, please. Jadi tangga. Saya tangga. Nora, please. Oh, my God. Keke. Keke. Okay. Korang tak baik bully orang macam ni tau. Nora. Eh, dah, diam. Kau jangan nak dengan dia, eh. Nora. Ini semua untuk Nora. Okay. Oh. Kita keluar. Kita jadi penari dia. Nora, saya tak kisah kalau Keke tu nak tukar Bossned, Do You Love Me pun boleh. Boleh. Okay guys, come on. Tepuk tangan untuk Nora Danish. Keke challenge dari Nora Danish. Come on. Music. Keke. Whoa. Are you riding? Nora, come on Nora. Give me more. Ma, ada Bossned ke sini? Dia buat Keke challenge, bukan joget kat disco. Aku orang lalu sebelah, tiba-tiba terlambat. Okeylah. Okay. Kita berehat seketika. Dah tengok tadi Nora. Keke, lain pula lirik dia. Tak tahulah tu. Jumpa lepas ni, Jozan.